Kita bersyukur kepada Allah SWT kerana bukan saja majlis ini permai, dihadiri begitu ramai sekali rakyat Perlis. Saya senyum semangat dan persahabatan dan ukhuwah rakyat Perlis. Kalau macam ni, saya tahu saya buat banyak kali dah di Perlis. Izinkan saya untuk menyampaikan sedikit pada uh, keadaan uh, perkembangan ekonomi negara seperti kita tahu dalam uh, laporan terkini pertumbuhan ekonomi negara menggalakkan mencecah 5.1%. Pelaburan yang kita capai tertinggi yang pernah kita capai dalam sejarah. inflasi terkawal walaupun kita faham masalah kos sara hidup yang mesti diselesaikan cara yang bijak mengikut keupayaan kita. Sebab itu peruntukan terbesar dalam belanjawan madani dua tahun atau ketiga tiga tahun berturut ialah pertama dalam dunia pendidikan dan kedua kesihatan. Pendidikan yang harus melakukan beberapa perubahan dan anjakan Orang gunakan istilah paradigm shift atau anjakan. Tapi kadang-kadang dia kurang mengerti bahawa anjakan ini bermakna perubahan. Kata Einstein, kalau kita tidak bersedia berubah dan anggap kita akan lebih maju, mutu pendidikan lebih tinggi, ia tidak mustahil, tidak menjadi kenyataan. Mustahil kita laku perubahan atau mengharapkan sesuatu yang lebih baik kalau kita tidak melakukan ajakan besar dalam cara kita mengendali mentadbir negara lebih efisien elak dari penyelewengan dan rasuah cekap dalam pentadbiran sebab tu tuanku -tuan, patik dalam perbincangan perbincangan dengan menteri besar dan kerajaan negeri menggesa supaya tahap kelulusan lebih cepat pentadbiran dari PBT negeri persekutuan lebih pantas kerana Sementara saya sebut ada kemajuan dalam ekonomi, kita dikejutkan dengan tarif Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Dikenakan kita kenaikan tarif. Tarif bermaknanya barang Malaysia yang nak bawa ke Amerika tu dia jadi mahal. Jadi ini menjadi suatu masalah pada ekonomi negara. Syukur alhamdulillah setakat ini diberi ditangguhkan 90 hari supaya kita boleh bernafas sebentar ada negara jiran, Thailand, Cambodia, Vietnam, Indonesia itu ditekan dengan tarif yang jauh lebih tinggi kita adalah negara yang mengeluarkan semiconductor yang besar Malaysia negara kedua di dunia yang menghasilkan semiconductor paling tinggi di dunia dan ekspor kita 60% ke Amerika Syarikat 140 bilion ringgit lebih. Jadi sebab itu hubungan antara bangsa dengan Amerika Syarikat dan dengan negara lain harus kekal, sederhana supaya jangan menjejaskan kehidupan rakyat, pekerjaan mereka dan pertumbuhan ekonomi. Untuk apa pertumbuhan ekonomi ini? Untuk pastikan keselesaan kepada rakyat. Ini kita lakukan. Dalam menangani masalah ini, kita ada dua menteri yang kita kirim ke Amerika Syarikat berunding dengan Menteri Perdagangan, Menteri Industri mereka untuk agar Amerika juga faham apa yang kita lakukan dan supaya ada satu tindakan dan keputusan yang lebih adil. Kita perlu ditanya, apakah kita setuju dengan tarif? Kita tidak setuju. Malaysia adalah negara dagang. Tidak ada negara, baik Amerika yang harus menetapkan kadar sewenang-wenang ikut unilateral pendirian mereka. Kita terikat dengan WTO, dengan pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu. Ini apa yang disebut multilateral. Kita gabung dengan banyak negara. Dan tetapi kita terpaksa terima kenyataan dan tangani dengan bijaksana. Sebab itu saya telah membuat keputusan memanggil sidang khas parlimen pada 5 Mei ini supaya dapat kita terangkan apa langkah-langkah kita ambil Agar dapat dibincang dan ada pandangan daripada ahli-ahli parlimen bagaimana untuk memperbaiki. Inilah masa semua parti, semua rakyat fokus kepada pertumbuhan negara, angkat martabat negara ini. Malaysia ini negara hebat, mampu jadi negara contoh di antara negara terbaik di Asia dengan syarat kita bersatu dan bekerja kuat untuk mengangkat martabat ekonomi kita. Jadi insya Allah kita bina apa yang disebut domestic economic resilience. Apa maknanya? Mana kekuatan dalaman harus ada. Latihan harus diubah Anak-anak mesti kuasa STEM. Mesti tingkatkan keupayaan TMED. Mesti masuk lapangan kejuruteraan. AI, artificial intelligence, digital. Dan mesti ikuti perkembangan ekonomi. Jangan diheret untuk bincang Isu-isu yang menimbang mecah dan melemahkan kita. Asyik kalau dengar ceramah, gaduh saja. Benci saja. Padahal kita ada kekuatan. Bangunkan kekuatan kita. Bina negara ini. Dan fikir masa depan negara ini. 10 tahun lagi, 20 tahun lagi. ke mana nak dibawa rakyat, anak-anak muda kita. Nak kekal tahap ini. Gaduh soal-soal kaum, soal-soal tafsiran, ataupun angkat martabat supaya sama-sama kita menjadi sebahagian daripada negara yang maju dan sanggup menangani ujian semasa. Rakan-rakan dimuliakan -rakan untuk perlis Tunggu Raja Muda tanya ni apa nak umum saya, <laughs> saya umum dari dalam syarat um, Tapi saya nak sebut fakta. Saya terima kasihlah kerana uh, Bukti Besar, Mama Syukri bagi kerjasama yang baik. Karena kadang-kadang sesetengah tempat itu dikecam kita seolah-olah kita meminggirkan negeri. Apa faedah saya meminggirkan mana-mana negeri? Sebab itu saya ambil kesempatan ini untuk berikan angka. Ini tidak boleh dusta. Sampailah ke mana ceramah, ke mana kampung pun, jangan ubah angka ini kerana angka ini bukti kita jaga semua negeri Johor, Sabah, Sarawak, Kelantan, Terengganu, Perlis, Kedah, Pulau Pinang kita bantu. Jadi untuk apa yang disebut pemberian tahunan Perlis. Saya beri contoh tahun 2022 sebelum kerajaan Madani ambil alih. Berapa peruntukannya? 168.4 juta ringgit. Berapa tambahan pada tahun 2023 bila kita ambil 182.3 juta ringgit. Tahun 2024, peningkatan 25%. Memang Perlis secara relatif memang peruntukannya tidak besar. dengan jumlah penduduknya juga terbatas. Tetapi pertambahan atau penambahan dari segi peratus, perlis adalah di antara tertinggi 25 bagi tahun 2024 berjumlah 219 2106 juta ringgit. Ya. kasih. Terima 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 kasih di peringkat persekutuan dan negeri memang memantau kemajuan bukan jadi peris tapi di peringkat negara dan kearifan kebijaksanaan tuanku itu tidak boleh kita pertikai kerana pengalamannya panjang dan oleh itu beliau lebih arif bila kita beri angka-angka ini umpamanya dalam bidang pembangunan Peruntukkan pembangunan tahun 2022 391.91 juta ringgit 391 itu sebelum saya ambil adik. bila saya ambil adik, dalam tempoh satu tahun saya naikkan peruntukan tunai replace dari 391 kepada 596.82 juta ringgit dan untuk 2024 lonjakan tertinggi dari segi peratus berapa jumlah peruntukan kepada perlis 645.58 juta ringgit kenaikan 65% jadi apakah ini mencukupi jawapan tidak apakah tidak ada masalah ada Makan tengah Tengah santap dengan tuanku Sebut pasal sekolah sukan Hei, Lemas saya nak jawab Kerana dah berbelas tahun lah. Sukan tak ada Sekolah pun tak ada Jadi akhirnya saya putuskan Untuk Dan KSP ada Kita batalkan semua langkah yang sekarang Kita lantik syarikat Yang di bawah Syarikat Kerajaan Khazanah atau PNB yang punya kewibawaan dan bagi arahan untuk menyegerakan tahun ini juga memulakan satu projek um, memulakan pelaksanaan projek ini dengan kadar segera dengan peruntukan apa yang perlu untuk menyiapkan sekolah sukan di negeri Perlis. saya ingat bila santap dengan. Jika tuan kuni tak ada banyak ada, dia bagi tugas-tugas tambahan. Baik, selain daripada itu, kita ada program sara. Sumbangan asas ramah. Ramai yang di sini tadi saya tanya dia dapat. Yaitu peruntukan tambahan untuk negara 3 bilion. Tahun ini untuk rakyat miskin 13 bilion ringgit. Ya. Jadi jangan kata tidak ada untuk kenaikan sistem saraan gaji pegawai-pegawai yang telah berkhidmat dan kita minta dia kerja lebih kuat, lebih efisien. Tambahan, tambahan gaji tahun ini 10 bilion ringgit. Tahun depan tambahan sistem seran 18 bilion ringgit. Ada orang kata ni belum ada buat apa-apa. Saya nak beritahu gaji naik kenaikan ini adalah kenaikan tertinggi dalam sejarah untuk pelbagai kerajaan, guru, tentera, polis dan semuanya. Baik. Kemudian kita ada projek dapat disebut Aisara kita tambah mulai 1 April 2025 setiap isi rumah dapat 100 gigit sebulan betul tak terima kasih syukur alhamdulillah kerana kita kita kena ingat-ingat terima kasih saya tak apa tapi terima la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in azabi lajadid mana mesti syukur kepada Allah Taala kerja dengan kuat dengan ikhlas jaga keluarga anak -anak, anak anak dengan begitu baik baik untuk perlis tambahan itu ketara sekali kalau tahun 2024 yang dapat bantuan aisara ini adalah seramai 25682 orang Tahun ini daripada 25,000 naik 62,292 orang. Mari di Perlis ini yang dapat RM100 sebulan ini 62,000 orang. Baik. Saya sebut perkara ini supaya rakyat tahu kita ikhtiar lagi, kerja lagi. Dapat hasil lebih baik, kerja dengan cekap, baik pejabat awam, pekerja kilang, Pesawah, nelayan supaya hasil itu akan beri pulangan kepada rakyat. Tentang projek-projek tambahan tadi kita bincang termasuk pelabuhan Sanglang yang menjadi fokus kita dia terkendala kena kajian itu mengambil masa lebih panjang itu tentu dan um, inland port itu semua berjalan mengikut jadual. Saya ucap terima kasih kepada semua kementerian jabatan berkenaan termasuk kerajaan ini. Jadi Sekian saya nak sampaikan penghargaan kepada semua dan tentunya satu uh, pengiktirafan dan bingung kasih atas kehadiran buah diri dan yang teramat mulia tuanku dan tuanku yang muda. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.